Cetak jaringan di bawah kendalian Kim Panggon sepatutnya berjaya sumbang senyuman buat pemain naturalisasi ini, tetapi hal itu tidak berlaku. Jaringan itu tidak cukup untuk Krasniki puas, malah apabila ditanya mengenai prestasi Sabtu, Liridon tampak dingin. The coach will analyze my performance. No, the coach will do it. As I can say, it's a honor for me to be chosen as one of the Malaysian to represent Malaysia, and I just can say it's a honor for me, and I will try always my best and do always my best as any other of our teammates. So that's the target, that's the goal, and there is no other than that. Bagaimanapun ia bukan petanda Krasniki berubah hati untuk terus menabur bakti. Pemain ini menegaskan ia adalah sesuatu yang istimewa sebaik namanya disenarai dalam kem latihan kali ini. Cuma dia belum dapat beri keberkesanan terbaik untuk Harimau Malaya. Bercakap mengenai beberapa peluang terhidang melibatkannya dengan beberapa pemain lain, Krasniki ada pandangan tersendiri. Yeah, those are chances. You either score them or you don't make them. If you make them, it's good. If you don't make it, you have to try next time to make it. That's football, and those are chances. So yeah, we're looking forward to make next time the chances. Okey, baik. Ini ada tetamu yang saya rahsiakan tadi. Dari awal nampaknya anda dah tahu tetamu saya, walaupun kita ada seorang lagi tetamu Olimpian Negara, Nizaruddin Yusof. Yep. Pemain yang kali terakhir pada 2014 menjarung jersey pasukan ATM. Yep. Menjadi kepercayaan utama bagi pasukan Bisa Tanadan pada ketika itu. Yeah. Sihat Alhamdulillah? Sihat. Terima kasih Nizar sudi bersama kami. Nampak sikit kekok, tak apalah. Mungkin mula-mula kan? Lama tak keluar. Okey, baik. Cerita mengenai pasukan kebangsaan. Liridon Krasniki menjaringkan gol. Lama tak main, tak dipanggil oleh jurulatih sebelum ini. Tapi dia masih rasa macam, dia rasa macam tak puas hati. Dia rasa macam ada sesuatu yang hilang. Saya tak tahu nak gambarkan apa dia. Tapi wajarkah dia menyuarakan pendapat sedemikian? Mungkin ada sebabnya. Kalau ikut pada kualiti, apa yang dia show last game lah, senang cerita kan, last game lawan Singapura, nampak dia masih lagi ada kualiti as a midfielder yang bagus lah. Ada sumbangan lah untuk negara lah. Tapi dari segi umur, maybe lah dia mungkin ada sedikit kekurangan lah dari segi. Sebab kita pernah nampak dia masa di awal-awal dulu dia datang Malaysia, masa dengan Kedah, jadi kita nampak tahu dia berbeza. Tapi bila dia dah meningkat dan kita ambil dia untuk main pasukan negara, adalah sumbangan, tapi maybe dia ada benda yang dia rasa macam dia tidak dapat apa yang dia inginkan untuk bermain. Ataupun sebenarnya dia mahukan Panggon berikan dia lebih banyak playing time, memilih dia sebagai antara regular player dalam tim kebangsaan. Betul, saya setuju sebab Liridon ni dia more ke attacking midfielder. Jadi di situ sekarang ni ada Syafiq Rahim. Jadi saya rasa antara dia dengan Syafiq Rahim memang sesuai lah main di situ. Sebab kita tahu Liridon suka main bola hantaran-hantaran pendek sama dengan apa yang coach kita sekarang inginkan lah, game plan dia. Jadi mungkinlah dia boleh menyuarakan pendapat apa yang ingin itu dia Pemain, mainkan. kan? Ya, betul. Saya rasa semua pemain nak rebut tempat dalam kesebelasan utama, kerana mungkin mereka sudah pun rasa macam this is the best time bersama dengan orang kata DNA daripada Korea Selatan. Okey, baik. Kita nak beralih kepada persoalan seterusnya mengenai Aidil Zafwan, bekas teammate anda ketika bersama dengan pasukan ATM dulu. Dia sudah pun berusia 34 tahun. Jadi di JDT agak kurang masa permainan yang sudah untuk pemain ini. Ialah dia satu-satunya saya rasa pemain yang daripada mula masuk JDT sampai sekarang masih ada di situ. Jadi menjelang pertemuan dengan pasukan Albirex selepas ini, wajarkah sebenarnya dia diberi peluang lagi untuk terus berada di posisi itu? Tak, untuk saya macam Aidil, Syafiq Rahim, Farizal Marlias, player-player macam ni perlu ada dalam pasukan. Walaupun dia tidak dibenarkan ataupun tidak diberi untuk bermain, tetapi kita akan gunakan dia untuk ada certain game yang rasa saya macam penting lah. Kita tak boleh bagi dia main every game. Sebab dengan umur dia, macam tu kan. Jadi pengalaman dia yang ada, tak kisah dengan JDT ke, dengan skuad kebangsaan, saya rasa luas lah. Jadi tak ramai yang ada lagi dekat Malaysia sekarang ni, pertahanan yang hampir 100 cap. Jadi di situ, di luar padang, ada peranan Aidil, Syafiq Rahim, Farizal Marlias untuk guide player-player yang ada, yang dipilih untuk bermain dengan game plan yang
Coach Lee Panggun mau. Okey, baik. Dion Kul, Yep. seorang pemain yang mendapat sanjungan lah sebenarnya daripada peminat-peminat bola sepak tempatan kan. Kalau Niza masih ingat, Sebab ketika rupa bersama dengan Tan Cheng Ho, Ya, ya. pernah dia diberikan peranan untuk bukan di tempatnya di bahagian pertahanan, tapi banyak melakukan overlapping, naik ke atas, Ya, ya. main wide dan seterusnya. Tetapi perkara itu terbawa-bawa untuk perlawanan yang terbaru ini. Jadi apa sebenarnya yang perlu dilakukan oleh Panggun untuk memastikan bahawa Dion Kul ni akan dia kekal berada di posisinya, tidak terlalu naik ke atas dan sebagainya. Kalau tanya saya, kalau dia apa yang ditampilkan pada perlawanan terakhir, kita banyak dia nampak dia kerap kali naik ke atas. Tau. Ya. Jadi kalau untuk saya, better pemain pertahanan kanan kita letakkan player-player yang ada. Contohnya Riza Ghazali. Okey, kita tolak Dion Kul ke depan. Okey, tak apa. Masa tu biar dia nak attack ke apa, itu dia punya hal sebab dah ada Riza Ghazali. Tapi kalau kita letak dia tempat yang dia main hari tu dan dia selalu tinggalkan tempat dia, memang masalah lah kat situ. Jadi saya rasa solution dia letak Dion Kul ke depan sikit ataupun bagi dia main dua pertahanan tengah tempat yang dia biasa main. Itu saja. Oh, okey. Maknanya dia berikan dia lebih peran, ada Untuk peranan menyerang, juga untuk naik ke atas. menyerang, ya. Maybe dia tidak terfikir dalam keadaan tu untuk lebih bertahan. Sebenarnya function dia untuk lebih bertahan. Bertahan, betul. Sesekali baru pergi attack. Tapi pada Niza ni, apa yang Niza lihat aksi dia tempoh hari, apakah dengan dia naik sedikit ke atas dan kerap kali kadang naik sampai ke bahagian serangan, apakah itu memberi impak kepada barisan depan barisan negara? Boleh jadi. Sebab apa-apa perlawanan, kita akan bertahan dahulu. Kan? Jangan bagi bolos dahulu. Tak kisahlah mana-mana tempat, kiri, kanan ataupun tengah. Ataupun even penjaga gol pun. Kemudian baru kita pergi attack untuk mencari gol. Jadi dia ni game hari tu, dia lebih fikirkan nak pergi attack saja. Jadi bila dia hilang bola, dia akan lambat untuk nak turun, nak cover balik tempat dia. Jadi di situ saya rasa solution dia mau tolak dia ke atas. Biar Riza Ghazali siapa lagi yang boleh main kanan kat situ. Itu saya rasa solution dia. Satu lagi, ya, saya rasa stamina dia pun memang Maybe ya. Matt Davis saja boleh letak kat situ juga tempat dia. Okey. And then tolak dia ke atas. Tu je. Untuk bahagian depan sekarang kita bincangkan. Saya pada Syafiq Ahmad dan hari itu tempoh kita tengok bagaimana Malaysia berjaya mempertaruhkan antara pemain-pemain muda untuk berada di bahagian Akia Rashid misalnya. Jadi siapa lagi sebenarnya yang mungkin menjadi pilihan Pangona untuk berada di barisan hadapan pada pandangan Niza? Saya rasa dalam 2 game terakhir ni, apa yang dia tampilkan ke sebelah sana, especially attacking lah. Syafiq main tengah, Akia dengan Safawi, betul. Tapi saya rasa ini 3 orang ni dah okey dah. Oh, okey. Dah okey dah. Kena bagi dia orang minit permainan ataupun game-game yang akan datang, bagi dia orang main bersama. 3 orang lah. Jadi Luqman ni macam standby. Apa-apa jadi kat Syafiq, sebab Luqman ni dia boleh main tengah juga, dia boleh main wide juga. Tempat Akia dengan Safawi. Jadi saya rasa seharusnya coach kekalkanlah player yang ada ni. And then yang tak ada dalam senarai, kalau untuk saya lah, as a striker tunggal yang ada, Syarif Fikri. Itu yang saya nampak dengan ketinggian, dengan dia boleh hold bola apa semua kan. Jadi dia sesuai tempat Syafiq Ahmad kalau Syafiq Ahmad tak ada. Tapi sebab dia kurang dapat main dekat klub, and then maybe kecederaan, jadi coach tidak ambil dia lah untuk kali ni punya call up national lah. Jadi Syafiq, Akia, Safawi Luqman harus dibiarkan bersama di situ, Luqman sebagai backup. Banyak game ya. Jadi Sumareh kena simpan lah. Maybe Sumareh boleh juga standby. Tapi Sumareh tak boleh main tempat Syafiq Ahmad kalau tanya saya. Sebab dia more nippy player tau. Dia same macam Safawi, macam Akia tau. Dia banyak wide lah. Jadi kalau Akia atau Safawi cedera ke ataupun kena gantung perlawanan ke, kita dah ada Sumareh lah untuk standby. Sama juga macam Luqman Hakim lah, standby untuk Syafiq Ahmad. Tapi ini 3 orang ni saya tengok untuk 2 game terakhir ni, memang saya nampak ada keserasian. Boleh kekalkan dia orang ni. Itu je. Untuk game-game akan datang. Ya, betul. Baik, akhir sekali bulan Jun tak lama lagi dah. Sekarang dah masuk bulan 4. Kita ada kelayakan Piala Asia. Jadi keperluan untuk kita adakan perlawanan menentang pasukan-pasukan yang saya kira kalau bukan sama ranking lebih tinggi dan baik ataupun pasukan-pasukan daripada Asia Tenggara atau klub-klub sebenarnya untuk dijadikan pasukan lawan kita sebagai pemanas badan? Saya setuju, tapi jangan ambil terlampau pasukan yang kuat lah. Contoh macam kita nak lawan Arab Saudi lah contoh kan. Contoh. Kita tahu kita punya keupayaan pasukan kebangsaan sekarang ni baru nak build up dengan coach baru apa semua kan. Jadi kita ajak Arab Saudi, Korea main kan. Kita semua tahulah apa keputusan dia lah. Tapi untuk saya better ajak pasukan yang mungkin lebih sikit kekuatan ataupun sama level. Sebab kita nak tengok
bagaimana pemain menyesuaikan gameplay yang coach baru ni untuk sesuaikan untuk pasukan kebangsaan. Jadi kalau kita lawan tim-tim yang kuat, macam mana kita nak build up gameplay tu kalau asyik bertahan, asyik kejar orang je, payah juga. Asyik bertahan, kejar orang, injury dan sebagainya. Ya. Okey, apa pun terima kasih kepada Nizaruddin Yusof. Saya nak ucap terima kasih sekali lagi. Ya. Selamat datang ke Nadi Arena sebenarnya. Kita akan bekerjasama sekali lagi. InsyaAllah. Assalamualaikum. Salam. Okey, baik.